Assalamualaikum dan selamat pagi. Bersama kita pada pagi ini dalam bual bicara topik tanah oleh Jabatan Ketua Pengarah Tanah dan Galian JKPTG dan saya Nona Ila Binti Ahmad Sattar selaku moderator untuk program bual bicara pada hari ini. Okay, kali ini kita akan membincangkan topik mengenai revolusi sistem penarafan bintang pentadbiran tanah dalam meningkatkan accountability dan kecekapan. Bersama saya pada pagi ini, Puan Fauziahani binti Muhammad Bustaman, Ketua Penolong Pengarah bahagian Standard dan Inspektorat JKPTG. Bahagian ini merupakan bahagian yang bertanggungjawab dalam menyelaras pelaksanaan pengauditan SSR pentadbiran tanah. Selamat datang dan terima kasih kerana sudi meluangkan masa untuk sesi buah bicara pada pagi ini, Puan. Okey, baiklah. Sebelum kita bermula, mari kita mengenali sedikit sebanyak latar belakang panel kita pada hari ini. Boleh Puan perkenalkan diri? Assalamualaikum. Terima kasih Puan moderator dan juga pihak sekretariat yang sudi menjemput saya ke program bual bicara topik tanah ini. Saya mula berkhidmat dalam perkhidmatan awam pada tahun 2008 dan pernah bertugas di beberapa... Kemudian Jabatan, dan jabatanlah dalam sektor uh, pembangunan ekonomi uh, dan juga pengurusan sumber manusia uh, dan yang terkini saya uh, diamanahkan ditempatkan di bahagian standard dan inspektorat uh, JKPTG uh, dalam sektor berkaitan pentadbiran tanah pula so itulah seber sedikit tentang saya puan okey baik terima kasih puan okey sebelum kita bermula boleh puan jelaskan mengenai sistem penarafan bintang apa sebenarnya objektif dan rasional di sebalik sistem ini dan bagaimana ia dapat menyumbang kepada peningkatan mutu perkhidmatan awam khususnya dalam pentadbiran tanah. Okey. Ah sistem penarafan bintang ataupun sistem star rating atau singkatan dia kita panggil SSR telah diperkenalkan kepada sektor awam pada tahun 2008 untuk menilai dan mengukur prestasi perkhidmatan yang diberikan oleh agensi-agensi kerajaan. Okay, mesyuarat Ketua Setiausaha Negara bersama Pengarah Tanah dan Galian Negeri dan Pengarah Ukur dan Pemetaan Negeri pada 30 April 2009 telah bersetuju supaya pelaksanaan SSR ini turut diperluaskan ke pentadbiran tanah di negeri-negeri semenanjung bagi memastikan peningkatan kualiti penyampaian perkhidmatan urusan tanah yang konsisten okay, kepada rakyat dan pemegang taruh. Okey, uh, apakah uh, sistem penarafan bintang pena pentadbiran tanah. Okey, penilaian SSR pentadbiran tanah ini uh, meliputi tiga komponen lah, iaitu komponen A uh, melibatkan aspek pengurusan, okay. uh, komponen B uh, perkhidmatan teras, uh -huh. maksudnya soalan-soalannya berkaitan dengan uh, pentadbiran tanah uh -huh. dan komponen C adalah pengurusan pelanggan. Uh -huh. Okey. Objektif utama penilaian SSR adalah untuk meningkatkan accountability kecekapan dan transparansi dalam penyampaian perkhidmatan dan seterusnya memberi kesan langsung kepada masyarakat melalui perkhidmatan yang lebih cekap, lebih cepat dan telus. Pada 17 Mei 2012 pula, Mesyuarat Pengarah Pengarah Tanah Malaysia Bilangan 1 2012 juga telah bersetuju supaya SSR pentadbiran tanah ini dilaksanakan di semua pentadbiran tanah di semenanjung Malaysia dengan tujuan berikut. Uh, yang pertama uh, untuk menilai dan mengukur prestasi pentadbiran tanah yang berada pada tahap yang terbaik Yang kedua uh, memberi pengiktirafan secara formal kepada pentadbiran tanah yang cemerlang Yang ketiga uh, memberi publicity yang meluas mengenai dasar, strategi, uh, inovasi dan juga amalan terbaik yang dilaksanakan uh, Yang keempat untuk menggalakkan persaingan yang sihat dan dinamik uh, di kalangan pentadbiran tanah dan yang terakhir uh, untuk mengukur pencapaian kemajuan uh, dalam urusan sistem pentadbiran tanah. Uh, begitulah sebaik sedikit uh, pengenalan tentang SSR uh, pentadbiran tanah. Okay, baik, terima kasih puan atas pengenalan tersebut. So kita faham sikitlah sedikit sebanyak berkenaan dengan uh, apa pentadbiran tanah. Dan juga penarafan bintang lah dalam pentadbiran tanah ni ya, puan. Okay, jadi sistem penarafan ni uh, pasti telah mengalami beberapa perubahan untuk dia kekal relevan dengan perkembangan semasa. Okay, boleh Puan jelaskan bagaimana kriteria baru ini disesuaikan dengan digitalisasi, inovasi dan keberkesanan terhadap perkhidmatan pelanggan? Okey. Uh, betul, kriteria sistem ni telah disesuaikan untuk mengambil kira perubahan zaman Terutamanya hmm. dalam era digitalisasi dan inovasi Dalam meningkatkan kecekapan, proses perkhidmatan dan mempermudahkan urusan pelanggan hmm sistem dalam talian, aplikasi mudah alih dan penggunaan sistem automasi digunakan untuk meningkatkan kecekapan dan aksesibiliti perkhidmatan. Bagi memastikan sistem pentadbiran tanah terus relevan dan berdaya saing, inovasi serta amalan terbaik perlu diterapkan secara berterusan. Inovasi juga menjadi kriteria utama di mana pejabat tanah dan daerah digalakkan untuk memperkenalkan penyelesaian yang lebih kreatif dan berteraskan kepada ICT dalam meningkatkan perkhidmatan mereka. Inovasi dalam konteks sektor awam merupakan sesuatu ciptaan yang memberi manfaat nyata dan nilai tambah kepada keadaan sedia ada. Semua inovasi dan penambahbaikan ini dapat memberi impak positif kepada pelanggan dan pemegang taruh melalui peningkatan terhadap perkhidmatan yang diterima. Hmm. Okey betul pun. Inovasi ni memang sangat penting ya pada masa kini dalam memberi impak yang positif kepada semua pihak. So dalam arus pemodenan zaman kini, transformasi digital dan penggunaan teknologi seperti kecerdasan buatan atau lebih dikenali sebagai AI atau artificial intelligence dan automasi semakin menjadi keperluan dalam meningkatkan mutu perkhidmatan termasuklah dalam pentadbiran tanah. So, boleh puan kongsi bagaimana aplikasi mudah alih, portal dalam talian dan teknologi digital diterapkan dalam pentadbiran tanah untuk memperbaiki mutu perkhidmatan? Okey, terima kasih puan. Okey, sangat tepat. Uh, teknologi terkini seperti yang puan sebutkan tadi, AI uh, dan automasi uh, memang memainkan peranan yang sangat penting dalam memperbaiki mutu perkhidmatan dan tidak terkecuali dalam pengurusan dan pentadbiran tanah. Okey, sebagai contoh, teknologi seperti AI boleh digunakan hmm. untuk membantu agensi dalam menganalisis dan menyemak maklumat data tanah dengan lebih tepat dan pantas. Membolehkan keputusan dibuat dengan lebih efisien di samping mengelak dari berlakunya penipuan fraud hmm. Automasi pula dapat membantu mengurangkan beban kerja manual dan mempercepatkan proses kerja. Okay, sistem digital seperti aplikasi mudah alih uh, dan portal dalam talian juga dapat meningkatkan kecekapan dan aksesibiliti perkhidmatan dalam pentadbiran tanah. Uh, melalui aplikasi ini pelanggan boleh akses uh, maklumat st uh, status permohonan tanah mereka, uh, membuat pembayaran dan mengemukakan aduan dengan mudah uh, tanpa perlu berurusan secara fizikal. Ini pastinya menjimatkan masa dan memberi kemudahan kepada pelanggan Keberkesanan digitalisasi ini telah terbukti dalam meningkatkan kepuasan pelanggan Sebab mereka dapat menikmati perkhidmatan dengan lebih cepat, lebih mudah dan lebih telus Sistem ini juga membantu dapat mengurangkan kesilapan manusia Dan memastikan pengurusan data yang lebih baik Sebagai contoh ya Pejabat Tanah dan Galian Kedah telah memperkenalkan e-cashless kiosk dan juga OKU payment mode yang berfungsi untuk mengurangkan kebergantungan kepada kaunter unit hasil bagi sebarang pembayaran dan menggalakkan pelanggan melakukan bayaran tanpa tunai di pentadbiran tanah negeri Kedah. Okey. Inovasi ini dapat membantu mencimbatkan masa menunggu aa, bagi pelanggan aa, mengurangkan keperluan penggunaan kaki tangan dekat kaunter aa, kaunter kutipan hasil aa, serta mengurangkan penggunaan kertas aa, selain itu aa, di pentadbiran negeri Kedah juga mereka ada gerbang pembayaran air banyak aa, air banyak lah sebut dia Kedah eh, turutlah diperkenalkan dan berfungsi sebagai aa, one stop center bagi pelanggan untuk mendapatkan bil cukai tanah Uh, Menjemput cukai yang dikenakan dan membuat pembayaran cukai uh, ini sudah pasti membantu mengurangkan kos pentadbiran dan keperluan kaki tangan di kaunter pembayaran serta menjimatkan masa pembayaran bagi pelanggan hmm, sangat menarik ya inovasi yang Puan sebutkan tadi tu, sebenarnya teknologi terkini seperti AI ni memang sangat membantu ya, dalam meningkatkan mutu perkhidmatan okay, dalam usaha untuk mempertingkatkan kemajuan ekonomi sosial dan pengurusan sebuah negara Uh, pastinya ada amalan terbaik dari luar negara lah yang kita, negara kita boleh contohi. Jadi adakah terdapat amalan daripada luar negara yang kita boleh contohi terutama dalam bidang pentadbiran tanah? Okey, ada. Ya, ada. Memang ada lah ya. Okey, uh, negara-negara seperti Singapura, uh, Australia, uh, dan New Zealand telah mengimplementasikan uh, sistem digital dalam pentadbiran tanah mereka uh, bagi meningkatkan ketepatan, ketelusan dan efisiensi dalam pengurusan tanah dan turut dijadikan rujukan dalam mengadaptasi amalan terbaik untuk meningkatkan kualiti perkhidmatan. Singapura memiliki salah satu sistem pengurusan tanah yang canggih di dunia. Antaranya penggunaan sistem digital tanpa kertas (paperless) ya hmm. untuk semua urusan pendaftaran dan pemindahan hak milik tanah. Sistem yang bersepadu ini menggabungkan semua maklumat tanah dalam satu platform untuk meningkatkan akses dan ketelusan serta penggunaan big data dan juga GIS bagi meningkatkan ketepatan dan efisiensi dalam penilaian dan perancangan penggunaan tanah. Kita di Malaysia juga tak ketinggalan. Kita telah mula menggunakan sistem e tanah yang dapat membantu memudahkan urusan berkaitan tanah terutamanya pengurusan dan transaksi tanah. Uh, secara digital. Uh, antara negeri-negeri uh, yang telah menggunakan sistem e tanah ini adalah uh, Selangor, uh, Perak, uh, Pulau Pinang, Melaka, Terengganu uh, dan Wilayah Persekutuan. Wilayah Persekutuan ini meliputi ah uh, Wilayah Persekutuan Kuala Lumpur, Uh, Putrajaya dan juga Labuan. Hmm, okay. semoga sistem e tanah ni dapat digunakan dengan lebih meluas uh, apa uh, agar dapat membantu ur memudahkan urusan berkaitan tanah di setiap negeri. Betul. Okay. baik puan. So, salah satu ciri penting nasi pemufani <coughs> ini adalah penilaian pelanggan. Uh, dalam menilai prestasi perkhidmatan. Boleh puan jelaskan bagaimana maklum balas pelanggan diambil kira dan dijadikan elemen dalam penilaian? Okay. Um, kepuasan pelanggan merupakan salah satu aspek penting dalam penilaian uh, pentadbiran tanah uh, penilaian SSR uh, dan dia dinilai dalam komponen C iaitu pengurusan pelanggan seperti yang saya maklumkan pada peringkat awal tadi uh, penilaian SSR meliputi uh, pentadbiran tanah meliputi tiga komponen A B dan C Okay, salah satu cara aa, bagi meningkatkan penilaian dari aspek ini adalah melalui sistem maklum balas yang efektif aa, di mana pelanggan aa, boleh memberikan pandangan aa, dan komen mereka aa, mengenai kualiti perkhidmatan kelancaran proses dan kecekapan aa, tindak balas Uh, maklum balas ini akan dimasukkan sebagai salah satu uh, elemen utama dalam penilaian kepada agensi uh, pentadbiran tanah. Agensi yang menerima maklum balas negatif uh, perlu segera mengambil tindakan untuk membaiki kelemahan mereka. Uh, sistem ini perlu bersifat dinamik dan hendaklah uh, berkembang uh, mengikut kehendak pelanggan. Dalam hal ini, uh, sistem maklum balas pelanggan di pejabat tanah dan daerah boleh ditambah baik supaya dapat mengambil kira komen aa, dan pandangan pelanggan secara inklusif aa, demi menambah baik mutu perkhidmatan. Okey. Okay, <tuh> sangat menarik depan. So jadinya dengan setiap setiap aa, perubahan mesti ada cabaran ni puan ni. Ya? Betul. Apakah cabaran utama yang dihadapi oleh Pejabat Tanah dan Daerah serta Pejabat Pengarah Tanah dan Galian PTG dalam melaksanakan kriteria baru ini dan bagaimana strategi untuk mengatasi cabaran ini? Okey cabaran memang wujud dalam apa juga uh, pekerjaan atau tugasan yang kita laksanakan pasti ada cabarannya kan puan okey okay. dalam melaksanakan uh, kriteria baru uh, penilaian SSR pentadbiran tanah ini uh, terdapat kekangan uh, sumber manusia dan teknologi di pentadbiran tanah uh, tidak semua agensi uh, mempunyai kepakaran Uh, ataupun peralatan peralatan yang mencukupi untuk melaksanakan uh, teknologi baru uh, seperti AI ataupun otomasi. Uh, penilaian SSR dengan kriteria baru ini juga nanti adalah untuk melihat uh, kecekapan perkhidmatan negeri yang menggunakan sistem e-tanah. Di samping itu uh, terdapat cabaran dari segi penyesuaian kaki tangan terhadap perubahan kriteria dan teknologi. Uh, untuk mengatasi cabaran ini, agensi perlu memberikan penekanan uh, kepada latihan yang berterusan untuk meningkatkan kemahiran kaki tangan. Uh, pelaburan dalam teknologi juga sangat penting, di samping sokongan dan juga kerjasama uh, daripada pelbagai pihak termasuk dari pentadbiran negeri. Uh, dari segi kewangan, peruntukan yang mencukupi uh, perlu diberikan bagi memastikan teknologi dan uh, infrastruktur yang diperlukan dapat disediakan. Pendekatan inilah yang digunakan bagi mengatasi cabaran-cabaran tersebut. Kekangan-kekangan ini akan diambil kira dalam pelaksanaan penarafan bintang dengan kriteria baru yang akan dilaksanakan kepada Pejabat Tanah dan Daerah serta kepada Pejabat Pengarah Tanah dan Galian Negeri gelap. Okey okey baik puan. Terima kasih. Jadi sebagai penutup Okay, apakah harapan Puan terhadap masa depan sistem penarafan bintang dalam pentadbiran tanah? Dan apakah langkah seterusnya untuk memastikan sistem ini lebih dinamik dan dapat diiktiraf di peringkat yang lebih tinggi? Okay. <coughs> um, bagi pihak bahagian standard dan inspektorat JKPTG, harapan saya adalah agar uh, sistem penarafan bintang ini dapat terus berkembang. Uh, menjadi relevan dengan keperluan semasa uh, Dalam jangka masa panjang Saya berharap SSR ini Bukan sahaja dapat meningkatkan accountability uh, Dan kecekapan dalam pentadbiran tanah Tetapi juga akan diiktiraf uh, di peringkat antarabangsa Sebagai satu model terbaik uh, Dalam usaha meningkatkan prestasi Dan mutu perkhidmatan kepada pelanggan khususnya untuk penarafan dalam pentadbiran tanah. pejabat tanah dan daerah serta PTG di seluruh negara perlu terus berinovasi dan melabur dalam teknologi dan latihan bagi merealisasikan hasrat kerajaan dalam usaha memreformasikan perkhidmatan awam. JKPTG pula akan terus menyokong usaha-usaha murni ini dan bersama-samalah kita uh, bergandeng tangan bekerjasama dalam memberikan perkhidmatan yang paling terbaik uh, untuk rakyat. Diharap juga negeri-negeri uh, uh, yang telah mendapat penarafan bintang yang tinggi, uh, five star, boleh menjadi contoh uh, dan rujukan kepada negeri-negeri yang lain uh, agar semua pihak dapat memanfaatkan ilmu tersebut uh, di pentadbiran tanah masing-masing. Uh, saya juga puan uh, suka mengambil kesempatan ini untuk memaklumkan bahawa uh, JKPTG telah menerbitkan ibu e okey yang bertajuk uh, kompilasi inovasi dan amalan terbaik pentadbiran tanah di Malaysia 2023 hingga 2024. Okey, kompilasi ini merupakan uh, usaha JKPTG dalam mengetengahkan usaha-usaha yang telah disanakan oleh pelbagai pejabat pengarah tanah dan galian PTG dan uh, pejabat daerah dan tanah di seluruh Semenanjung Malaysia uh, dalam mencipta produk inovasi dan amalan terbaik dalam pentadbiran tanah. Okay, uh, untuk makluman, ibu uh, e kompilasi inovasi dan amalan terbaik pentadbiran tanah di Malaysia 2023, 2024 ini merupakan himpunan inovasi dan amalan terbaik yang kami temui semasa penilaian sistem penarafan bintang pentadbiran tanah SSR dilaksanakan pada 2023 dan 2024. Okay, tuan-tuan penonton sekalian boleh kepautan untuk membaca ibu e tersebut, ibu e kompilasi inovasi dan amalan terbaik pentadbiran tanah di portal JKPTG. Saya amat mengalu-alukan. Okey, okey, baik. Bolehlah kita semua ke portal JKPTG untuk akses buku ni nanti. Dan okey, baiklah. Nampaknya sesi buah bicara topik tanah kita telah sampai ke penghujungnya. Diharapkan para penonton telah memperoleh manfaat dalam buah bicara ini. Dan semoga sistem penarafan bintang juga dapat Uh, berkembang dengan lebih Jayanya lah dengan adanya teknologi dan otomasi seperti AI, aplikasi mudah alih seperti yang puan nyatakan tadilah. Dan sekali lagi diucapkan terima kasih kepada puan Fazahani dari bahagian standard and inspectorate JKPTG uh, kerana sudi meluangkan masa pada pagi ini. Sehingga berjumpa lagi dalam buah bicara yang seterusnya dengan topik-topik yang lebih menarik. Sekian terima kasih. Assalamualaikum.